Kemudian diulang lagi berapa ayat kemudian, ayat 28 tak salah saya, Allah Ta'ala ulang lagi sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbitullahu alladhina amanu biqauli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Yusabbitullahu alladhina amanu. Allah meneguhkan kehidupan zahir batin orang-orang yang beriman. Dengan apa? Biqauli tsabit. Qauli tsabit itu juga dengan la ilaha illallah fil hayatid dunya wa fil akhirah. Dalam hidup mereka di dunia, di akhirat. Hidup kita di dunia, di akhirat itu tuan-tuan, apa pasak dia? La ilaha illallah. Tapi kita masih tercari-cari ilmu apa yang hebat-hebat ni. Allah Ta'ala bagi ilmu ni hebat, tak ada lebih hebat ilmu ni daripada la ilaha illallah. Yusabbitullahu alladhina amanu biqauli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allah meneguhkan kehidupan orang-orang beriman di dunia dan di akhirat dengan la ilaha illallah. Rasulullah pun sebut, jaddidu imanakum. Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah? Iksiru biqauli la ilaha illallah. Teguhkanlah iman kamu. Bagaimana kita nak neguhkan iman kita ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, iksiru biqauli la ilaha illallah. Banyak-banyakkanlah sebutan la ilaha illallah. Cukup jelas tuan-tuan ya? Tapi itulah. Jadi antara amalan yang boleh menghidupkan hati kita, dapat kurniaan daripada Allah, nur intibah, ialah la ilaha illallah. Tapi tuan-tuan, mesti ada pimpinan, guru yang telah dikurniakan oleh Allah nur ini. Bukan sebarang guru, bukan sebarang ustaz, bukan sebarang orang alim. Pasal apa? Karena asalnya itu Allah kurniakan kepada Jibril. Kemudian Jibril dilantik oleh Allah sebagai guru kepada Nabi. Jadi Jibril dapat limpahan nur itu daripada Nabi kita Muhammad SAW dapat limpahan nur itu daripada Jibril daripada Allah. Kemudian daripada Nabi melimpahlah kepada para sahabat. Kita dalam tasawuf tuan-tuan, kita tidak diajar ilmu ni daripada Rasulullah ini ya. Bukan itu saja, tapi ada bahagian yang dilimpahkan oleh Allah menerusi Nabi, menerusi dada Nabi, rohani Nabi ada. Kita fikir bila kita baca hadisnya dah dapatlah semua. Bukan tuan-tuan. Ya, ramai di antara kita fikir bila dah kita baca hadis-hadis Nabi, dah banyak hafal, dah faham, kita fikir dah dapat dah. Itu bahagian ilmu yang zahir. Hadis-hadis Nabi ini, kata-kata Nabi, nasihat Nabi. Tapi bahagian hati, bahagian rohani ini tuan-tuan, mesti menerusi limpahan bil faidhi. Karena itulah yang sistem, ya, kaedah yang Allah telah atur. Kita tak boleh nak elak, mesti menerusi itu. Sebab itu ada ilmu yang zahir, ada ilmu yang batin. Yang batin itu menerusi limpahan, terutamanya hal-hal yang berkait dengan hati kita, mesti menerusi limpahan. Cahaya yang maknawi, yang khusus itu mesti menerusi limpahan. Yang selalu kita sebut syafaat Nabi. Kalau orang-orang alim disebut barakah. Jadi kita kena berguru, belajar ilmu tasawuf, berguru insya-Allah. Tapi jangan apa itu, jangan terpilih guru yang jahil.
Senang saja tuan-tuan kalau seorang guru tasawuf itu asyik-asyik aja ngajar kita kasyaf, ngajar kita karamah. Itu cerita siang malam tentang kasyaf, tentang karamah, tentang itu. Itu tak betul. Tapi ramai di antara kita bila nak belajar tasawuf cari guru-guru yang pelik-pelik. Sebab itu ramai orang-orang yang dianggap pelik itu sebagai wali. Di satu daerah tuan-tuan, saya tak payahlah nak sebut nak sebut nanti tuan-tuan kenal. Nanti saya mengumpat. Di satu daerah ada seorang alim umur hampir 100 tahun. Ya, murid-muridnya ramai. Yang di kelompok ni muridnya pun ramai. Semua jawatan ada, cikgu ada, itu ada, pensyarah ada. Murid-murid ini selalu bercakap dengan saya kehebatan orang alim ini. Oh, wali Allah lah, itulah. Seorang murid saya pun pernah ziarah. Oh, dia kasyaf. Kasyafnya hebat, 24 jam. Niat kita pun tahu. Kalau kita datang ada niat nak dengar satu hadis, dia akan cakap satu hadis. Semua tahu. Tapi sesudah dia meninggal tuan-tuan, seorang anak lelakinya sakit, dia obatlah ke hospital, obatlah cara Islam. Akhirnya sampailah dia obat seorang ustaz. Ustaz ini murid saya. Bila dia obatkan, dia tak sedar macam dalam badannya itu ada jin. Siapa ni? Dari mana ni? Dari bapaknya. Maknanya jin pada anak lelaki yang sakit ini adalah jin saka daripada orang alim itu. Itulah menyebabkan dia kasyaf. Saya ada seorang kawan tuan-tuan, dia mengaku wali Allah, keturunan Sunan Kalijogo. Oh, kasyafnya hebat. Siapa kehilangan barang, sebut je, dia boleh tahu. Satu masa itu saya di Johor, ada seorang hamba Allah telefon dia. Saya ada di rumah dia. Dia kata kereta saya hilang, dah 2 hari. Dia senang cakap, awak jalan daripada Kuala Lumpur tu, ikut jalan tu terus Ulu Kelang. Kereta itu ada sebelah jalan, tapi 4 tayar dah tak ada. Tuan punya tu pun pergilah seperti dia arah. Betul tuan-tuan, keretanya ada macam yang disebut, 4 tayar tak ada. Hebat orang percaya dia wali Allah. Kawan-kawan saya yang kerja Jabatan Agama Johor pun percaya dia wali Allah, hebat kasyafnya. Tapi akhirnya dia tanya saya, betul tak ilmu saya ni? Kalau awak nak tahu betul atau tidak, awak belajar ikut saya, jadi murid saya. Kalau sanggup, bolehlah. Dia tak apa, belajar. Sudah belajar dengan saya 1 tahun lebih. Saya dapat tahulah salah. Pasal apa? Tak semayang, tak puasa. Bila saya tanya kenapa tak semayang, Ustaz tak tahu hakikat. Hakikat semayang ini markahnya 6 kali 5, 30. Jadi pahala semayang 5 waktu ni 30. Saya ngobat orang, seorang dapat pahala 6. Kalau hari itu dapat 5 orang, dah 30, sama dengan pahala semayang. Saya hari itu tak perlulah semayang. Ini dah dekat jumlah besar. Kalau saya dah dapat jumlah besar, saya tak semayang langsung. Macam mana ni tuan-tuan? Saya pun biar je. Beberapa bulan kemudian memanglah tak semayang, tak puasa. Jadi saya panggil lah, saya nasihat. Dari segi syariat pun tak betul. Oh, tapi dia ngaku hebat tuan-tuan. Ramai muridnya, orang alim pun ramai. Kalau saya sebut tuan-tuan mesti kenal. Tapi tak payahlah sebut murid-murid dia tu. Orang-orang alim besar percaya dia tu wali Allah. Dia ajak pergi Mesir, jumpakan alim-alim dekat Kahirah sana.
Minta apa? Minta pengakuan yang dia itu balik Allah, ya. Yang bawa itu pembodoh, dia pembodoh. Dia mengaku pada saya, Ustaz nak tahu tak umur saya berapa? Umur saya 150 tahun. Tapi tuan-tuan, akhir 2014 dah meninggal, belum pun 70. Wali Allah apa? Jadi itulah tuan-tuan, ya. Mestilah kita, ya, nak dapat apa tadi, warid yang pertama, nur yang pertama tadi, dengan la ilaha illallah. Cuma mestilah kita belajar daripada orang yang biasa beramal dengan la ilaha illallah, sudah dihidupkan hatinya oleh Allah, supaya kita dapat limpahan cahaya itu tadi daripada guru kita. Sebab itu bila kita belajar ilmu tasawuf, guru tasawuf kita itu mesti ada silsilah, bersambung-sambung sampai kepada Rasulullah, supaya apa? Syafaat Nabi itu sampai kepada kita, kemudian sampai kepada kita. Itu namakan keberkatan, ya? Keberkatan guru. Kita belajar daripada guru itu bukan satu saja, dapat ilmu saja, tidak, dapat limpahan. Limpahan itu terus ke dalam hati. Yang melimpahkan Allah, bukan guru kita. Guru kita tak tahu bila terlimpah sudah ke belum, dia tak tahu. Sehingga tuan-tuan, kalau kita betul mimpi, ya, mimpi katalah jumpa seorang sufi yang terkenal, Imam Ghazali katalah, Syekh Abdul Qadir Jalani. Kalau betul mimpi, memang betul mimpi itu bukan setan, tapi itu memang Syekh Abdul Qadir Jalani, kita akan dapat limpahan keberkatannya, ya. Nanti seolah-olah antara ilmu tasawuf itu mudah bagi kita, dan kita sangat yakin dengan ilmu tasawuf. Kita rasa betul